Oke, hai semua. Hari ini kita akan buka kotak gadget yang paling hot untuk upgrade kereta korang. Ini dia Carlinkit CarPlay AI Box. Apa yang ada di dalam kotak kecil ini yang boleh tukar skrin kereta standard korang kepada sistem Android penuh. Oke, mari kita lihat. Kotaknya kemas, siap dengan wrapping lagi guys. Jadi jom kita gunting dulu dia punya plastik wrapping nih. Oke, mungkin ada yang tidak tahu fungsi CarPlay AI Box nih. Secara ringkas lah, ini adalah untuk menukar skrin infotainment kereta korang yang terhad fungsinya kepada tablet Android yang lengkap. Erti kata lain, infotainment korang tidak boleh buka YouTube, Netflix apa semua. Tapi bila kamu pasang benda nih, kita boleh play YouTube, Netflix dan macam-macam lagi guys. Yang penting infotainment kamu support CarPlay ataupun Android Auto. Mari kita tengok isi kandungan kotak nih guys. Okey, dalam ni dia ada bagi kupon cloud SIM. Apa benda ni saya pun kurang pasti. Nanti kita tengok. Okey, ini dia peranti utamanya. Saiz dia kecil, mudah disorok ya guys. Badannya pula material daripada plastik, memang ringan guys. Walaupun ringan tapi terasa juga premium dia. Kita tengok lagi apa ada dalam. Okey, di sini dia ada bagi dua set kabel. Yang ni USB kepada Type C. Kemudian satu lagi kabel Type C to Type C. Dan yang last sekali ialah user manual. Itu sajalah. Okay, user manual. Yang ni korang boleh baca. Ada bahasa English, Arab, Cina. Kecuali bahasa Melayu tiada guys. Okay, kalau tengok saiz dia guys, memang sangat compact lah. Jauh lebih kecil daripada telefon pintar korang. Ini memudahkan kita untuk sorok ataupun simpan AI box ni di dalam konsol kereta. Okey, AI box yang saya pegang ni, dia punya sistem operasi ialah Android 13. Kemudian 8GB RAM dan juga 128GB ROM. AI box ni juga dia support memory card dan juga SIM card 4G guys. Kalau korang gunakan 4G SIM card ni, korang tidak perlu lagi hotspot kepada Android AI box ni. Port yang bahagian tengah ni ialah USB Type C. Dan kabel Type C ni pula kita akan plug and play pada infotainment kita nanti. Sebenarnya AI box ni memang banyak jenis di pasaran guys. Antara kereta yang boleh gunakan AI box contohnya Alza Advance tahun 2022, MPV macam xpander dan juga veloz dan macam-macam lagi lah yang support CarPlay dan juga Android Auto guys. Apa-apa korang boleh baca di user manual. Okey, jadi apa langkah seterusnya? Tentu sekali kita akan pasang dan cuba prestasi sebenar gadget ini di dalam kereta. So, jangan ketinggalan video saya yang seterusnya, di mana kita akan test YouTube, Netflix dan fungsi lain lah secara langsung. Korang boleh like dan subscribe channel saya guys, dan tinggalkan komen di bawah model kereta apa yang korang guna. Korang boleh tengok link yang saya tag di bawah. Ada beberapa lagi model dan juga spek beserta harga dia guys. Harga dia tak mahal pun. Okay guys.